Penyanyi julukan Raja Pop, Datuk Jamal Abdillah, berkongsi isterinya Datin Zai Izzati Irudin kini sedang dirawat di Institut Jantung Negara IJN akibat alahan teruk dan muntah-muntah selepas hamil anak kelima. Jamal berkata, dia mahu merahsiakan kehamilan anak kelima, namun isterinya mengalami alahan teruk, tak makan selama 8 hari dan muntah. Jamal dan Zai Izzati mendirikan rumah tangga pada 1 April 2017. Hasil perkahwinan, pasangan itu dikurniakan 4 cahaya mata, Nur Azura Yamani, L. Isaac Yamani, Iskandar Ryan Yamani dan Rahil Laura Salsabila Yamani. Jamal juga memiliki 2 lagi cahaya mata lelaki hasil 2 perkahwinan terdahulu iaitu Osama Yamani dan Ahmad Zaki Yamani.